Astaghfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Awaina ta'allama wa ta'lim wa tadhakkara wa tadhkir wa nafa'a wa intifa' wa ifada wa istifada wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dilata ala khair ibtigha'a mardatihi wa qurbihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati lagi saya kasih Fadil Syekh Ahmad Salim bin Salim hafizahullah ta'ala wa ra'ah. Fadil Ustaz Akhyar, Ustaz Wan, seluruh tuan-tuan, perempuan, ibu-ibu, ayah-ayah, hadirin mukminin mukminat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa khabar semua pada malam ni? Alhamdulillah, moga-moga semua sihat dalam keadaan sihat jasad dan juga sihat iman insya-Allah. Alhamdulillah, pada malam Jumaat yang penuh berbahagia, penuh barakah ini kita dapat berkumpul bersama-sama untuk berselawat, membaca maulid kepada Nabi SAW. Disebutkan dalam kitab I'anatul Talibin oleh Syekh Abu Bakar Syata Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala, bahawasanya majlis yang padanya disebutkan nama Allah, yang disebutkan namanya Nabi SAW, maka majlis tersebut akan menjadi wangian, dan wangian tersebut akan dicium oleh seluruh makhluk kecuali jin dan juga manusia. Jadi moga-moga dengan berkat selawat inilah kita juga dapat mencium insya-Allah satu hari nanti. Dan kata para ulama, majlis-majlis yang disebutkan nama Allah dan Rasul ini nanti di akhirat kelak semua akan bertukar menjadi perfume, menjadi pewangi insya-Allah. Sedangkan sebaliknya nama-nama yang majlis yang tidak disebutkan nama Allah, yang tak disebutkan nama Nabi SAW, semua akan bertukar menjadi bangkai nanti di akhirat kelak. Na'udzubillahi min zalik. Kita sambung pengajian kita daripada kitab Aqidatul Ahli Islam yang disusun oleh Qutbul Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad Al-Hadrami Asy-Syafi'i rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin rabbal alamin. Kitab ada dalam kotak tu. Tajuk yang terakhir kita membahaskan berkenaan dengan sifat salbiyah. Apa maksud salbiyah? Sifat yang menolak segala kekurangan bagi Allah Taala. Kita tolak salab. Tolakkan segala tersebut. Pada yang terakhir kita masuk pada laisa kamitslihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Itu sifat maknawiyah yang kedua, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah Subhanahu wa taala tidak sama langsung dengan makhluk yang baharu ini, sama ada tidak sama pada sudut zatnya, sama ada tidak sama pada sudut sifatnya, dan juga tidak sama pada sudut af'alnya. Allah Subhanahu wa taala bukanlah yang berjirim. Allah juga bukanlah arat yang jenis menumpang, tidak. Sifat Allah tidak sama dengan makhluk sama sekali. Ini baru mukadimah, muka surat ketiga lah kalau yang terjemahan ni, muka surat yang ketiga. Yang bawah sekali tu sebelum buat annahu ta'ala tu. Jadi Allah Subhanahu wa taala juga tidak sama dengan makhluk pada sifatnya. Cuma kalau disebutkan Allah itu berkuasa dan makhluk hanya pinjam saja sifat tu. Pihak berkuasa contohnya, kita ada kuasa, hanya pinjam je. Tapi hakikatnya tak sama langsung sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha kuasa ini. Kita tengok pada malam ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annahu ta'ala, muka surat 3. Wa annahu ta'ala, kita tengok sifat seterusnya. Wa annahu ta'ala muqaddasun 'anil zamani wal makani wa 'an musyabahatil akwani wa la tuhitu bihil jihatu wa la ta'tarihil hadithati mustawin 'ala 'arsyihi 'alal wajhi alladhi qalahu wa bil ma'na alladhi aradahu istiwa'an yaliqu bi'izzihi jalalihi wa 'uluwihi majdihi wa kibriyaihi
Sesungguhnya Allah Ta'ala maha suci dari terikat dengan masa. Mana mungkin Allah ada kaitan dengan masa? Maka sebab tu kalau ada yang bertanya, Allah ni diciptakan bila ya? Maka soalan bila tu tak sesuai untuk Allah. Tak layak bagi Allah. Kerana masa itu ialah makhluk. Sedangkan Allah, kita panggil sifat Allah yang baqa. Sedia ada, sedia kala. Jadi masa itu ialah makhluk. Sedangkan Allah itu yang qadim. Maka Allah tidak terikat dengan masa. Dan juga Allah Subhanahu wa taala tidak terikat dengan tempat. Jadi ada sebahagian yang mengatakan bahawasanya Allah Taala ini berada di atas langit. Berdalilkan apa? Hadis jariyah. Ketika mana Nabi SAW tanya kepada seorang hamba perempuan, "Aina Allah?" Di mana Allah? Maka hamba perempuan tersebut menjawab, "Fis sama." Perempuan itu mengatakan Allah di langit. Maka sebahagian orang mengatakan kalau Nabi tidak setuju pasti Nabi akan tegur. Ini Allah bukan duduk di langit ni. Nabi akan tegur tapi Nabi diam sahaja. Ini menunjukkan kata mereka Allah itu di langit. Allah. Jadi kita sebutkan bahawasanya kalau Allah di langit, sebelum Allah cipta langit, Allah duduk di mana? Maka akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan bahawasanya Allah tidak diliputi dengan masa, tidak terikat dengan masa, bahkan juga Allah juga tidak bertempat. Kalau kita mengatakan, kalau manusia ada yang mengatakan Allah itu di atas. Baik, kalau orang yang duduk di kutub utara, bila sebut Allah tu di atas, dia akan tunjuk di bawah. Kita yang duduk bawah ni, ada yang kata Allah di atas, akan tunjuk di atas lah. Tapi yang duduk di kutub utara, Allah di atas. Atas bagi mereka, bawah kita. Tengok cicak. Cicak duduk atas kita. Jadi, sebab itulah disebutkan bahawasanya ada masalah balang. Ada pula golongan yang mengatakan Allah itu duduk bertempat, tapi tempat tu namanya makanun adami. Pelik. Kalau kita terjemah dia tu, makan, tempat. Adami, yang tidak ada. Makan yang tidak ada. Tak nak bayang, ini pemikiran-pemikiran yang telah bercampur gaul dengan falsafah. Bahaya pemikiran macam ni. Siap buat perdebatan lagi. Allah ada tempat, tapi tempat tersebut tidak diketahui oleh manusia. Ajaib. Ajib sangat. Dan kita juga menyebutkan bahawasanya selalu orang bertanya kalau begitu ketika mana dalam peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi kita SAW naik ke langit. Jadi naik ke situ Nabi pergi ke tempat bermunajat kepada Allah Ta'ala. Nabi pergi tempat Nabi untuk bermunajat kepada Allah. Malaikat Jibril alaihissalam pesan, bila mana Nabi tak berjalan dengan malaikat Jibril tak berjalan dengan Rasulullah, malaikat Jibril kata, adakah sanggup seorang kawan meninggalkan kawannya? Jawab malaikat Jibril, kami sudah tahu wahai Rasulullah, wahai Muhammad, di mana tempat kami? Kata Nabi, jalanlah dengan aku walaupun setapak lagi. Kata Jibril, la in taqaddamtu lahtaraqtu wa in taqaddamta laqtaraqta. Kalau aku berjalan setapak, kata Jibril, nescaya diriku akan terbakar. Wa in taqaddamta laqtaraqta. Tapi kalau engkau Muhammad dapat berjalan setapak, engkau luar biasa. Maka ketika mana Jibril pesan, bila mana engkau sampai di tempat bermunajat kepada Allah, maka sebutlah at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Maka di sini dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, Allah juga menunjukkan Allah tidak bertempat. Yang Nabi pergi ialah tempat Nabi SAW bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang tadi hadis jariyah tadi, bila Nabi diam saja, Nabi tanya aina Allah, Nabi nak tengok tentang imannya. Maka dia pun sebut fis sama, sambil isyaratkan tangannya ke langit. Maka di sini kata para ulama, la yadullu 'alal makan. Isyarat tersebut bukan menunjukkan Allah bertempat, tapi menunjukkan 'alal makanah, kedudukan Allah Subhanahu wa taala yang maha agung. Kedudukan Allah Subhanahu wa taala yang tinggi kedudukannya daripada hamba-hambanya. Jadi ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat dan juga tidak diliputi dengan masa. Karena masa ini makhluk, tempat ini makhluk. Kana Allah wa lam yakun syai'un qablah. Allah itu seperti sedia kala dan tidak ada yang mendahului Allah sebelumnya. Satu. Yang kedua, kita belajar juga pada malam ni wa an musyabahatil akwan, dan juga Allah Subhanahu wa taala suci, bebas dari persamaan dengan alam, iaitu dengan makhluk ini.
Maka kalau yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala itu ada tangan, sama macam tangan makhluk, maka inilah yang bahayanya akan datang kelompok mujassimah, mengatakan Allah berjisim dan sebagainya. Sebab tu kalau kita mengaji sifat 20 ini tentang sifat wujud dahulu kan, maka dia akan mengeluarkan kita daripada fahaman etis. Kan? Etis tolak tauhid Allah Taala. Bila kita belajar tentang sifat baqa, dia mengeluarkan kita daripada fahaman dahriyah. Bila kita belajar tentang ni mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, Allah tak sama dengan makhluk ni, maka dia akan menyelamatkan kita ini daripada fahaman mujassimah yang mengatakan Allah ada tangan, yang mengatakan Allah ada mata, tetapi mata Allah, tangan Allah tidak sama dengan makhluk. Semua itu akidah ahli sunnah wal jamaah mengajarkan kita untuk takdis Allah Ta'ala, menyucikan Allah. Jadi sebab itulah sifat ini dipanggil apa? Sifat salbiyah, tolak. Kalau yang mengatakan Allah itu ada mata, mesti ada kekurangan lah. Kalau mengatakan Allah itu ada tangan, ada kekurangannya. Ada tangan, pasti akan ada kekurangan. Maka kita belajar, kita tolak semua tu. Allah Subhanahu wa taala tidak ada langsung sifat kekurangan bagi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wala tuhitu bihil jihatu, dan juga Allah Subhanahu wa taala tidak diliputi oleh arah. Dalam hadis kita selalu dengar yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, kan, fi kulli lailatin, Allah Taala turun pada setiap malam. Jadi kalau terjemah dengan literalnya ini bahaya, kan? Karena menyifatkan Allah tu boleh naik turun pula, kan? Allah tu naik lepas tu turun pula. Ini kalau terjemah literal tanpa ada guru cukup bahaya. Sedangkan Allah tidak ada jihah yang 6. Kita semua ada 6. Ada depan, ada belakang, ada kanan, ada kiri, ada atas, ada bawah. Maka sebab tu para ulama pesan, kalau sesiapa yang mengatakan tanya soalan Allah di mana, soalan itu pun salah dah. Karena soalan itu tidak layak bagi Allah Ta'ala. Soalan itu layak bagi hanya saja makhluk sahaja. Wala ta'tarihil hadithati, dan tidak pula dipengaruhi oleh sifat baharu. Allah sifatnya qadim. Sifat kita ini baharu. Kita ada sakit, lepas sakit sihat pula. Lepas sihat mai pula sakit. Kita ada baju lama, ada baju baru jadi lama pula. Benda yang sikit kadang jadi banyak. Benda yang banyak jadi sikit. Berubah-ubah. Macam cik semua lah pula. Saat ada, saat tidak ada. Jadi sifat Allah bukan begitu. Sekejap ada, sekejap tidak ada, sekejap sikit, sekejap banyak, sekejap sihat, sekejap tak sihat. Lepas tu Fir'aun ni, dia boleh mengaku, ana rabbukumul a'la. Kata para ulama, kalau Fir'aun disebut ana rabbukum, aku tuan kalian, tak apa lagi. Tapi bila dia menisbahkan a'la, aku ya Tuhan, Tuan yang paling tinggi, yang paling agung. Kenapa Fir'aun kata gitu? Dia mengaku sebagai Tuhan. Dia tak pernah tersemua ni. Fir'aun tidak pernah diuji sakit, tak pernah rasa sakit, maka dia berasa dia hebat. Maka sebab tu dia mengaku sebagai dia Tuhan. Jadi Allah bagi kita sakit dan sebagainya, ini menunjukkan kita ini lemah. Allah itu yang maha kuasa. Kemudian sifat Allah Subhanahu wa taala juga berkuasa ke atas arasnya dengan keadaan yang difirmankannya dan dengan makna yang dikehendakinya. Kalau kita tengok dalam bahasa Arab, dia panggil mustawin al-arsh. Jadi kita terjemahkan di sini Allah Ta'ala berkuasa. Ada yang sebut Allah Ta'ala itu duduk di atas arash. Sedangkan akidah ahli sunnah mengatakan istiwa ini bermakna istawla. Allah menguasai, Allah mentadbir, Allah berkuasa. Kenapa disebut arash? Arash ni kita sebutkan sebelum ni, bahawasanya di antara makhluk Allah yang paling besar sekali arash lah. Ketika mana kematian Sayyidina Sa'ad bin Mu'az, ihtazza ashur rahman, bergegar rahmat Allah, Masya Allah. Kita kena belajar kenapa sampai bergegarnya rahmat arash Allah ketika mana kematian Sa'ad bin Mu'az. Untuk belajar kisah-kisahnya. Maka arash ni kita sebutkan kisah tu lah. Arash ni makhluk Allah yang paling besar. Ulama bagi contoh macam mana? Mungkin saya pernah bagi ikut sebelum ni. Ini cincin. Kita titikkan dalam lubang cincin ni, itu namanya bumi.
Jadi di luar lingkaran dalam ni yang lebih besar daripada bumi lah. Lingkaran dalam cincin ni dipanggil kursi Allah Ta'ala. Maka kalau semua ini kita campakkan di padang pasir, bayangkanlah ni padang pasir, campakkan semua buminya, kursinya, planetnya, semua ni campakkan di padang pasir. Maka padang pasir inilah diumpamakan macam arasy Allah Ta'ala, besar sungguh. Maka ada yang mengatakan Allah itu duduk di arasy, karena Allah duduk di tempat makhluk yang paling besar. Sesuai lah. Begitu pula. Jadi maksudnya kalau kata macam tu, arasy ni lebih besar daripada Allah pula. Maka akidah kita bukan mengajar gitu. Yang dimaksudkan sini Allah berkuasa ke atas arasy. Allah menguasai makhluk yang lebih besar pun Allah boleh kuasai. Apatah lagi makhluk kita yang kecil-kecil ni. Yang kecil-kecil tapi masih lagi sombong dengan Allah, belagak dengan Tuhan. Tapi kalau makhluk yang Allah yang paling besar pun arasy, Allah Ta'ala boleh kuasai, apatah lagi kita. Kemudian beristiwa. Saya terus terjemahkan di sini sebagai beristiwa, yang layak bagi keagungan kebesarannya. Istiwa ni kalau sebahagian orang terjemah, Allah duduk di atas arasy. Allah bersemayam di atas arasy. Maka terjemahan tersebut tidak kena. Sebab tu kata Imam Ahmad bin Hanbal, istawa yang Allah masukkan dalam Quran, istawa al-arsh. Allah beristiwa, berkuasa tersebut di atas arasy sesuai dengan apa yang Allah Ta'ala sebut. Fakullu ma khatara bibalik fahuwa khilafu dhalik. Setiap apa yang kita lalu di pemikiran kita, makhluk paling besar, maka Allah duduk di situlah. Semua itu bercanggah sama sekali. Kalau pemikiran kita mengatakan Allah itu duduk di langit, maka semua itu bercanggah sama sekali. Kalau mengatakan Allah Ta'ala duduk bersemayam, duduk bersila, seperti mana seorang raja duduk bersila di atas arasy, semua itu adalah berbeza sama sekali. Dan maha tinggi keagungannya. Wa annahu ta'ala qaribun min kulli mawjudin wa huwa aqrabu lil insani min hablil warid wa ala kulli syai'in raqibun syahid. Dan Allah Ta'ala maha dekat kepada semua yang ada. Tuhan kita ini sangat dekat dengan hambanya. Tapi yang jauh dengan hambanya, yang jauh dengan Allah ialah hambanya sendiri. Makhluknya sendiri yang jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis disebutkan bahawasanya aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun. Sedekat-dekat hamba dengan Tuhannya tu. Itu panggil apa? Adakah kita dekat jarak dengan Allah? Tidak. Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, yang dimaksudkan dekat tersebut ialah dekatnya dengan rahmat Allah, dekatnya dengan anugerah daripada Allah. Ketika mana? Bila mana waktu kita sujud kepada Allah, sangat dekat hubungan kita dengan Allah, sangat banyak rahmat Allah berikan kepada kita. Sikit lagi tuan. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala itu lebih hampir daripada oleh orat leher kita ni. Ni kita orat leher, bahasa dekat dah dengan kita. Ni dia panggil tasbih saja, umpama saja, misal saja. Sedangkan Allah itu kaya daripada contoh, kaya daripada benda-benda macam ni. Jadi kalau disebutkan Allah itu lebih dekat daripada orat leher, ni umpama bagi kita kata Allah sangat dekat dengan hambanya. Hambanya yang menjauhkan diri dengan Allah Ta'ala sahaja. Wa ala kulli syai'in raqibun wa syahidun. Dan dia terhadap sesuatu maha penjaga dan juga maha penyaksi. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala ini sentiasa mengawasi kita, raqibun. Maka sebab itulah yang terakhir saya cerita ini malam ni, sifat Allah Ta'ala ini sentiasa raqib, sentiasa mengawasi kita. Di antara amalan ulama seperti mana yang diamalkan oleh Sahal bin Abdullah As-Tusturi, yang mana Al-Imam Ghazali nakalkan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Sahal bin Abdullah As-Tusturi ni ketika mana usianya masih lagi kecil. Sebagian kata ini kisah berlaku kepada Imam Junaid. Sebagian sebut Sahal As-Tusturi. Pak cik yang jaganya pesan, wahai Sahal, sebelum kamu tidur kamu kata Allah ma'i. Ulang yang tu dulu. Allah ma'i, Allah ma'i, Allah bersama denganku. Ni kecil-kecil diajar macam tu.
Allah sentiasa bersama denganku. Kemudian pakcik yang tanya, wahai Sahal, kalau bila mana kamu mengatakan Allah sentiasa bersama dengan kamu, adakah pasti kamu nak buat maksiat lagi kepada Allah? Kata Sahal, kalau aku sentiasa anggap demikian, Allah sentiasa bersama denganku, pasti aku akan takut untuk melakukan maksiat kepada Allah. Kemudian pakciknya kata, kalau begitu, kalau kamu dah dapat intisari perkataan ini, kamu sebut yang kedua, Allah nazirun ilayya. Allah nazirun ni panggil apa? Melihat, memerhati kepada aku. Kan? Bila Sahal pun ulang setiap malam, Allah bersama denganku, Allah melihatku, Allah melihat apa yang aku cakap, Allah melihat apa yang aku buat. Kan? Ketika sebut pakcik yang tanya, wahai Sahal, bila kamu mengatakan Allah melihat apa yang kamu buat, adakah kehidupan kamu akan jadi lupa pula kepada Allah? Kata Sahal, tidak. Bila mana aku merasakan Allah bersama denganku, Allah melihatku, pasti aku tidak akan lupa kepada Allah Ta'ala. Kalau begitu, kata pakciknya, kamu kena tambah zikir yang ketiga, Allahu syahidi. Dan sebagian kata Allah mutali'un ilayya, Allah memerhatikan aku. Maka di sini kata para ulama, guru saya syarahkan, yang pertama bila sebut Allah ma'i, kita akan rasa Allah bersama denganku. Kita akan sentiasa rasa muhasabah keadaan diri kita ni, takut daripada buat maksiat. Bila kita sebut Allahu nazirun ilayya, Allah itu sentiasa memerhatikan aku, ketika itu kita akan ada makam yang kedua, dipanggil makam muraqabah. Asa takut, asa sentiasa diawasi oleh Allah Ta'ala. Ketika mana kita sebut Allahu syahidi, Allah sentiasa memerhatikan aku, maka ketika itu akan datang makam musyahadah. Tengok semua akan kembalikan kepada Allah Ta'ala. Sebab tu ni ulama ajar anak-anak, dipesan supaya ajar anak-anak. Syekh Zaki Ibrahim pesan kepada anak muridnya, baca yang ni sebelum tidur dalam hati 11 kali. Allah ma'i, Allahu naziri, ataupun Allahu nazirun ilayya, Allahu syahidi. Ulang yang ni 3 kali. Ulang yang ni 11 kali di dalam hati. InsyaAllah kehidupan kita ni akidah yang mantap. Kehidupan kita ni akan sentiasa sebut Allah, Allah sahaja. Ini Syekh Zaki Ibrahim pesan, sebelum tidur ucap 11 kali. Allah ma'i, Allah naziri, Allah syahidi. Kalau boleh kita pun ulang, kita pun ajarkan anak-anak kita insya-Allah zikir ini insya-Allah. Jadi sekadar itu saja dapat saya sampaikan dalam keadaan sakit kepala ni. Jadi begitulah, saya minta maaf banyak-banyak. Datang ni niat untuk syifa, dan juga doakanlah moga-moga 3 orang anak saya pun yang demam, sakit kepala, yang batuk setiap malam ni, seminggu dah ni, disembuhkan oleh Allah Ta'ala. Jadi saya minta maaf banyak atas segala kekurangan yang disampaikan pada malam ni. Sambil tahan kepala ni lah, sambil tahan sakit kepala sikit. Yang baik datang daripada Allah Ta'ala, yang lemah kurang daripada saya sendiri. Qul qawli hadza wa astaghfirullaha lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.